Ya. Kenapa kita ya, kita stretching jap kepala kita. Kita stretching jap jari-jari kita ini. Kemungkinan ini chapter terakhir. Kemungkinan lah, sebab dah makin penghujung kan. Mari kita teruskan sambungan. Okey. Wah, ini hari tu kita dapat apa ni, challenge ya. Dapatlah tu CP. Okey. Bonus apa je ni? Ah, content tak ada apa sangat pun. Challenge overtime. Tak, kita buat, kita sambung semua ke main story kita. Alright. Chapter 15 ni, ya, rasa macam main terakhir. Cool. Sebab macam kenal. Tapi ni ke bukan? Ke sampai chapter 16? Sambungan. Your way to the summit. Let's go. Sekejap. Selalulah lupa. Terangkan. Kadang-kadang rasa ni boleh kendal gelap sikit. Yep. Duit. Gampang dah herb. Item kita dalam mana? Oh, sebelum ini kita telah mengalahkan mentor kita. Mentor yang jadi zombie kita. Se-mentor kita kan. Orang askar tu. Oh. Dia boleh pilih jalan kebaikan, jalan jahat pula. Dia pilih. Oh, dah apa ni? Macam mana nak? Let's go mana? Okay. Oh, yo. So, okay, ni tak ada apa. Kita boleh dua benda. Okay. Their defenses are no joke. Yeah. Okay. Ni. Eh? That's gotta be their sanctuary. What about Ashley? Yo? Ashley. Ashley. Saya masuk di jauhnya kita nak pergi. Laju gila. Saya cuba benar. Oh, Ashley. Ha. Pintu. Oh, dia tutup pintu. Okay. Jauh weh. Laju gila. Saya cuba benar. Ke sebab kita sibuk lawan? Yelah kot. Ya, pecahkan dulu. Mencari armor ke apa ke. Habis peluru weh lawan boss tu. Kegam tu. Bang. Bang Mechan. Why not treat yourself, mate? Ya, ada welcome. Barang lah. What you buying? Oh, dia repair balik. Good is new. Eh, ini. Wow, ada fighting knife eh. Okay. Alright. Oh, ini lagi. Your weapons are in good hands. Wow. Ustun. Weh, fighting knife ni nice though. Nak ban, aku nak ban. Strike, ni tak ya, aku tak beli. Tak ada jual apa ni ke? Jual apa tu? Apa tu? Gunpowder. Ah, gunpowder takkan tak ada jual? Langsung. Aduh, ni nice. Aduh, sebab ada yang susun aku ni. Ah, baru betul. Ni dua. Sama je. Or tiga betul. Weh, tinggal 8. Craft. Alamak, rifle tak cukup. Eh, spare pistol ada 28. Boleh tu. Bang, kita gila lah. Mau teleport. Ya lah juga bang ni gerak eh. Okay, jom. Kita mengejar Ashley. Cari. Apa-apa hari reload je. Reload dulu. Jadi apa-apa kan habis kita. Okay, reload. Kita dah habis. Tak, memang tinggal pistol dah. Let's go. Wow, bazooka ya. Ah tu, machine gun. Ah, aduh. Bang. Lupa nak beli satu benda apa? Amol. Kosong dah. Ya. Welcome. Ya.
What can I do you? Lu pernah repair. Good luck to you. Come back anytime. Patutlah kena damage. Wow. Wow, apa ni? Lah, ada animation terlepas ke? Wow, nice. Terima kasih tu. Wow, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Let's go. Let's go, bro. Let's go, bro. Let's go. Let's go. Nak kena lalu ni. Mun jangan main api-api ni. Di balik kapak sini. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Terima kasih, bro. Dah satu datang balik. Ramainya. Masuk tu. Tak relax, bro, tak relax. Tak relax, tak relax. Sekejap. Tak ada ni ke? Yeah. Tolong bang. Tolong bang. Nah, api. Nak main api sangat. Tak relax, tak relax, tak relax. Okay, nak atas, nak atas jom. Sekejap, anda lepas eh. Terima kasih, machine gun tu. Bawah ke? Aduh, tumbang balik. Dia naik balik. Salah arah. Mana ya? Is it this one? Dia katanya kat sini. Kenapa tu? Terima kasih tu. Terima kasih, bo. Terima kasih, bo. Sekejap. Bo, tenang, bo. Hey, abang tak berkaya ni. Lihat lo. Ambil lo. Okay, ambil lah. Jom. Duit. Let's go. Duit. Herb. Duit. Green herb. Let's go. Terima kasih, bo. Let's go. Sakitnya. Masih tu. Supporter paling gempak lah. Let's go. Sekejap. Ada apa-apa terlepas tak? Kita ada. Sekejap. Ada terlepas ke? Oh ni. Tak ni ke nak tempat sana. Okay, jom. Let's go. Boom. Let's go. First aid spray sangatlah penting. Kita craft dia dulu untuk menjadi double herb. Okay. Ni boom tau ke sini. First aid kit tau ke sini. Okay, let's go. Bang, let lah. Nak tembak tu agak-agak sikit. Nak siapa-siapa pun jangan kena tembak kita lah. Kita ni orang bukan zombie. Come on. Ni ke mana? Ke kiri ni. Apa tak kau ni boleh tu. Ada herb. Let's go. Rifle. Apa ni lebih ni? Aduh. Craft. Kita nak apa eh? Kita cuba main makan banyak ke? Ini makan banyak. 17. Ini mah. Let's go. Pastu ni makan minum dulu. Banyak gap makan. Oi, herb tak cukup ruang. Kita craft herb. Let's go. Tak ada dia. Apa tu? Ruby. Wah, benda tu. Tidak. Okay.
Tak apa, aku tolong, aku tolong. Kan supporter kuat ni, kena bagi dia, kena tolong dia. Kira dengan support dia. Oh yo, grenade, besar kat grenade dia. Tak banyak sangat senjata api ke? Bom ni, kita nak bom lah. Oh, ni nice ke? Apa? Tak payah. Ni kita gimana? Ya, kalau G... Tak, kita ke mana ni? Ah, batal balik. Tak tenang bo, tak tenang. Tak relax bo, tak relax. Ni memang tak boleh masuk ke apa ni? Biasa kalau ada laluan lain tu, masih tak boleh masuk. Oh, memang tak boleh masuk. Wey, relax bo. Wey, ni machine gun lagi. Aduh, api kena bakar. Wey, geram betul. Ma, tak relax. Ah. Nak lagi? Aduh. Hei, tak relax. Hei, tak relax. Nah, bakar di sini. Ah, let's go. Hei, tak relax bah. Hei, relax. Oh, machine gun lagi. Kena masuk dalam dulu. Let's go. Oh. Mana kita pergi ni? Oh, nak test. Let's go. Ya, berani kau tembak member baru kita. Mari kita buru dia pula. Yellow. Tak guna betul. Aku dah pakai. Aduh, hai. Bila aku dah pakai lah baru kuat ni. Ada. Macam mana aku susun ni? Macam salah je ni. Ah, sini lah satu, satu. Hello, sini. Let's go. Oh, ya. Ay, shotgun. Aduh. Benda menarik pula kau ada. Okay, buka lo. Ayuh. Weh. Relax kau. Dari mana kau datang? Mana kau pergi? Oh, atas lagi. Tak relax tau. Enggak relax. Nah, kaki tu. Oh, tak relax. Dah reset. Okay, ada orang api. Let's go. Okay. Hey, sniper. Hey. Sebaik. Ada pula sniper rifle. Hey. Tak relax boh. Ah, macam ni kan. Equip. Nah, boom. Let's go. Wah, aku tak suka benda ni. Nah, aku tak suka benda ni. Pakai ni. Mampus pun. Oh, ada bomb. Nah, tengah hikmah. Lepas peluru habis. Tak relax bomb dia ni. Aku tak nak pelukan kau. Pelukan dari kau aku tak nak. Nah, cucuk dulu. Okay, let's go. Lagi. Aduh.
Woi. Nah, tengik mah. Ha. Woi, banyak pakai peluru kat ni. Dah, tengik mah. Ada apa ni? Pistol, let's go. Aduh. Oh, dia tak ada ni. Bom dah meletup aku pula. Aduh. Oh. Sakit je banyak pula dia ni. Kena okay, kena tembak dia cepat. Let's go. Terima kasih tu. Aduh. Eh, apa? Kacau orang kenapa? Masih kacau orang pula. Ada lagi? Mana? Mana? Mana lagi? Mana lagi? Mana lagi? Geram tu. Wow, wow, wow. Tenang bawah, tenang bawah. Tenang bawah, tenang bawah, tenang bawah, tenang bawah. Tak reload langsung. Ni reload sekejap. Sekarang kita pergi mana? Asli turun balik. Let's go. Reload dulu. Mana mau pergi? Sekali dengan bom-bom tu meletup. Okay. Start dia. Let's go. Terima kasih. Pandai ke apa? Tak nak. Hingga kamu. Hingga kamu nak. Let's go. Tapi siapa member ni? Tak datang dari mana tiba. Tapi tak apalah. Bersyukur je lah. Terima kasih tu. What? Aku pun dah habis ammo ni. Dah kat habis ni. Nak bakar di sini. Let's go. Ya, yeah, bakar, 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 bakar. Bakar di sini. Bagus, bagus. Suka sangat main api kan? Main api tu, api untuk kegunaan memasak. Kenapa? Kau ni nak main bakar-bakar orang. Tak patut, tak patut. Mari kita pergi seterusnya. Wah, masih apa? Dah hilang dah berbual ni. Oh, serius ni? Tak relate lah boleh ni. Jom. Jom. Naik, naik atas dulu. Let's go. Mana dia? Nah, cocok dulu. Ui, nak mati lah kita ni. Heal jap. Mana heal? Ah, tembak dulu. Tembak dulu. Suka sangat kan main tembak kan. Oh, tak relax bro. Oh, main api. Ah, bagus main api. Nah, terengah ibar. Ha. Ah. Hmm, okay. Ah, nak sangat main api. Oh, tak relax bro. Tak relax, tak relax, tak relax, tak relax. Tenang, bawa tenang, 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 tenang. Aduh. Salah laluan. Rifle tu. Let's go. Mana dia? Mana dia? Aku nak mampus pusing dia. Okay, masuk lalu sini. Sekejap, ada hook. Ada hook. Let's go. Ada orang kat atas. Mana? Mana dia? Kata dia. Oh. Ah, terengah imah. Ah, ambil ke. Kenapa dah ada labah lagi? Salah betul lah labah. Mana dia? Eh, aku tak nak kau hidup. Aku tak nak. Kau jangan hidup. Kau jangan hidup. Let's go. Duit, duit, duit. Mana lagi? Ada lagi ke? Eh, ni jalan mati. Oh, memang buka dia. Let's go. Lah, kena pergi sana ke? Astaga. Aku dah tu pun tadi. Mana dia? Jangan main api. Ha, suka sangat main api. Ya, yeah, aku tak suka serangga. Lagi? Lagi? Patut dia.
Lagi? Lagi? Oh. No, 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 no. Kau jangan hidup. Aku tak nak kau hidup balik. Okay, clear. Let's go. Ke mana kita pergi? Oh, shotgun. Let's go. Oh, 6. Oh. Tak relax, boh. Tak relax, boh. Yalah, boh. Eh, kau dah... Kau siapa lah ni? Alamak, aku dengar macam yang orang pakai helmet babi tu lah. Oh, yo. Aku dengar, aku dengar, aku dengar, aku dengar. Oh, tu dia. Nah, tengah Ima. Oh, tu. Turu habis. Ya, yeah, let's go. Eh, tak relax pun ni. Nah. Nak sangat. Aduh. Eh, aku tak nak. Aku tak nak pelukan kau. Pelukan kau tu busuk. Tak tak. Ha, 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 ha. Cocok lu muka. Ha, ha, ha. Eh, dia ni suka sangat main ni kan. Nah, jap dia kan. Nah, kepala. Lagi. Let's go. Sudah. KO. Alright. Now what? Let's go. Aduh. Banyak lagi. Resource, resource, resource. Aku nak buat craft rifle. Oh, aku boleh craft ni lah. Pisau. Ah, pisau ni simpan tu. Aduh, tu mana pula tu? Lek apa? Mana lagi, mana lagi? Weh, labah-labah kan. Benci si serangga. Okay, let's go. Settle. Di mana? Duit. Resettles. Let's go. Tunggu dulu. Oh, ada submachine gamut. Let's go. Ada... Apa ni? Betul-betul macam fight betul lah. Ni kita craft. Jadikan... Halo. Kita craft. Jadikan dengan mixer. Alamak. Tak apa lah. Macam silap lah. Tapi tak apa lah. Dapat dua. Let's go lah. Duit. Duit. Oh, ada-ada. Oh. Craft. Mana? This one kah? Oh, this one. Green, red, yellow. Let's go. Oh. Oh, senang loh. Dah tak ada apa benda terlepas kan? Yeah. Duit je lah. Duit tak apa. Kita pergi ke Sanctuary. Let's go. Apa tu? What's that? Ingat kan boleh tembak. Oh, member. Terima kasih tu. Dia mana si member ni datang tu? Biasanya akan jadi dah agak dah. Dah agak dah. Tidak. Yam, ala oci. Yo, benci serang dia. Ah, benci. I'll make sure you're the next to go. Eh, geram tu. Lagi. Iya. Sebab kita mati lagi. Alamak, dapat sahabat baru. Tapi kejap je. Aduh, senang. Ok,
akan hilang. Dia setelah pergi. Tu pergi. Aduh. Tak relax lah, boh. Chandler ni... banyak kita benci, oh. Banyak kita benci. Eh. 1/5. Ada lagi ni. Oh, apa lagi ni? Kita boleh craft. Apa? Eh, jangan. Jangan buang. Kita pergi mana ni? Kita pergi... oh, straight sini. Tapi kita nak tengok. Aku tengok atas je. Atas ni ada apa? Yup, ni tikus. Hingga more, let's go. Eh, jauh kat. Bukan jauh kat. Tinggi kat lompat. Ni, bawah ni. Bawah ni ada apa? Aku tak tahu ada apa. Aku masuk je. Oh, bawah ni ada treasure ni, let's go. Apa ni? They've set epitaph. The purpose of our breeder rests in all nations. The blood of our breeder provides all for we die all into to be reborn. We live on through eternity. We reign absolute. Kena Saddler. Kita tak boleh mencarut bulan puasa ni. Walaupun dah nak habis tapi tu. Macam pergi Saddler kan. Kita tak nak sebut kata F tu tapi tak boleh. Kita sebut faham. Fish Saddler. Stop of royalty. Let's go. Boleh jual ni. Masa macam ada lagi ya. Bawah ni. Tak ada. Dan tak apa. Kita nak balik. Ni, ni kat atas kan? Kat atas. Jom, let's go. Apa lagi? Okay. Kita dah ambil. Reload dulu. Apa tu dia? 3. Apa lagi kah? Alright. Oh, tu kat bawah. Kau kat atas. Eh? Ci? Oh, sana ke? Ya, aku siapa tahu deh. Kita turun bawah balik eh. Yelah kot. Haa, oh, yelah kot. Hmm. Turun bawah balik. Eh, salah-salah. Balik. Tak boleh lompat pula. Sini kan? Yes. Dia kata. Mana? Eh, dekat ujung sana lah. Mana? Oh, tu dia nampak dah. Penat. Oh, ni rumah Enok lah. Eh, kat atas. Sekejap kat atas kan? Oh, oh jauh. Sekejap, so. Ni atas balik tadi. Ni lah, atas ni. So, dari sini. Oh, tak, tak. Dia dekat depan sikit. Alamak. Tak boleh lah. Memang kena pergi sana tu. Kalau tengok dari sini pun. Yeah. Okay, nampak, nampak, nampak. Okay, nampak. Itu dia. Let's go. Finished. Let's go. Wait. Kalau apa tinggi dia boleh pula. Tapi nak turun bawah tadi. Duduk step by step juga. Aduh. Reload lu. So, ada apa dalam ni? Barang. What the... apa ni?
Nah, aku was-was lah. Aku dah agak dah. Ah, dah agak dah. Dah agak. Lagi, lagi. Mana? Lagi, lagi. Mana? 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 Oh, lagi satu. Let's go. Dah. Let's go. Come on lah. Kita dah ada pengalaman kot. Dengan beg-beg tersembunyi ni. Last time benda sama juga. Aduh. Ni. Okay. Kosong, kosong. Memang kena pakai scope ni ke? Apa lagi dia? Okay. Clear. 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 Tu just bunyi app tu je. Tak apa pun. Eh. Biological specimen transfer. Okay. From facility 1. Okay. Malah baca. Siapa nak baca boleh pause lah video. Tu macam ada ke? Okay, tak ada. Okay. Ah tu? Apa tu? Oh, tikus. Engkau benda. Aduh. Benda tu. Dalam tu macam apa? Ni. Tikus. Oh, ada ni. Ni. Patung tu. Mana? Okay, tu dia. 11. Memang terlepas maybe dalam 4 chapter kot. Maybe lah. Lihat, lihat. Okay. Eh, sekejap. Sebelum tu nak tukar. Okay. Submachine gun. Kan. Lepas tu, kita submachine gun ni kita pakai part spy sensor scope. Sebab ni tempat yang agak kecil ke. Nak aim jauh-jauh tu agak nyampas sikit lah. Yep. Tu oh, seko ada. Bawah tu tak ada. Mana dia? Get the one. Okay. Ui, laju sih. Ah, meh. Datang peluk lah, meh. Okay, reload sekejap. Wait, I like seko. Aduh. Tak relax bawah dia ni. Okay. Sekejap jap. Aduh. Aduh. Tak cukup ni pula. Parts. Sensor scope. Nah, tak relax bawah. Tak relax. Sekejap, sekejap, sekejap. Equip. Buat banyak. Equip. Wah. Tidak apa. Eh dia ni. Geram tu lah. Mana? Eh tak didik lah dia ni. Kenyang sikit. Kenyang. Yes. Tak relax bawah ni. Kasihlah aku aim betul-betul dulu. Okay, next step eh. Let's go. Alah, ada lagi ke? Eh, tolonglah jangan. Aku belum habis ni. Aduh, nyampahnya. Aduh. Kau nak amur. Kami akan amur. Bagi aku amur, bagi aku amur, bagi aku amur. Bawa, bagi aku amur. Bawa, bagi aku amur. Oh,
on, get on. Get on. Get on. Tak relax bang. Dah habis. Aduh. Sikit je. Sempat ke? Oh, sempat. Alhamdulillah, terima kasih tu. Oh. Nak kill tu boleh, tapi perlu habis. Ya, sangatlah penting ya, rifle tu. Geram tu. Ya. Tengok. Ni restore. Mana? Can make up for a lack of skill. Oh. Rifty 1.5. So aku boleh jual lah ni. Pisau dah rosak ni kan. Ruby's all rubbish, it makes no difference. Okay, star. Jual. A deal. Cuba jual. Crystal all. Jual. Thank you. Armored beater, jual lah. Mata ni, jual. Velvet blue, jual. Gold hour glass, jual. Range saya lo. Ni je kan? Tanya kini kan? Di sini aja kan? Okay. Bye. Tengok. Ni repair. Aku nak. Your weapons are in good hands, mate. I'll see you right. Ini lebih sepeda apa? Mabok. Tak ada ni tu. Ni jual lah. Aku pun dah tak pakai. Aku pakai DMP je. DMP kan DMP. Ni dengan apa tu? Mana cat tu? DMP. You know. Power. Reload speed. Right away. Reload speed. We're starting to get an idea of your take. This one power. This kind of work is about finesse. Okay. Stranger. Great. Little bit goes along. Great, tak ada apa sangat. Kita jual this one lo. Tapi kita taruh lo. Ini gemstone. Okay. Eh tak, bukan. Okay, biru. Merah. Eh. Okay. Ini purple. Alright. Stone. Ni apa? Snake monkey. Okay. Ini aja stone. Merah. Okay. Eh tak, bukan. Biru. Okay. Ni. Ini gemstone. Merah. Apa? Okay. And welcome. Okay, boleh sell. Sell. Black blue. Next. Ruby's all rubbish. It makes no difference, stranger. Alright. Ooh, I'll pay a pretty penny for that. Pleasure. Alright. Kasih. Save tu. Lupa aku habis rifle tepen. Tengok. Tepen. Tengok. Apa banyak ruang. Sekarang ni kita masuk sini dulu. Okay. Ni barang untuk bawah dulu. Scope-scope kat sini ya. Okay. Set satu sini. Okay. Dulu tak sini. Ataupun kat sini ya. Tak sini dulu. Aduh. Penuh pula. Ni entar bawah. Sini. Situ. Nah, tahu ni ya. Memang cukup-cukup buat muat kan. Sini. Apa? Okey. Pisau. Apa ni makan? Empat ruang. Oh, banyak agak ruang makan. Okey. Terus sini. Bukan. Okey. Terus sini. Situ.
Amo, bah, sini. Mo. Oke. Okay. Bo. Gunpowder. Let's go. Oh, banyak ruang kan? Ah, sini lah. Aduh, ada mission pula. Ya. Aku nak tunggu. Gunpowder. Yang baru. Oh, habis dah. Tinggal yang tu je lah. A kan dengan B. Dah, tak nak. Aku tak tahu apa sangat aku pergi dulu. Nah. Tak ada benda baru pun. Sama je. Aku tengok kat urat kat lengan Leon. Makin naik tu pada set. Okay, jom. Let's go. Pistol, let's go. Almost there. Ashley. Okay, nampak lah. Mari dia. So, memang sampai chapter 6 dah. Eh, masih peluru. Okay, kepala, let's go. Ada trap sini. Oi. Serangga lagi. Tak apa ya? Okey dah. Mana dia? Okey, tu dia. Oh, okey tu dia. Let's go. Sini ada... Tak apa sangat. Okey. Reload dulu. Green hook. Alright. Okey. Kau. Go. Cuba kau. Okay. Apa ni? Flag bus. Ada yellow hook. Let's go. Cubierto. Correcto. Correcto. Wow. Aduh. Bazooka sih. Mana bazooka ni? Kurang asam tu. Tu dia nampak lah. Nah, sangga ni tak pergi ke? Aku dierto. Oh. Lek apa? Okay, selamat dah kena. Mana dia? Nah, kepala. Settle. Eh, seorang kat situ. Mana? Okay, kepala. Let's go. Aturah habis sih. Mana? Aku tengah. Dia punya dia punya terbang tu. Terbang yang annoying tu. Ah, banyaknya trap. Aduh. Dia mak dia kau datang. Aku cik tengok tadi tak ada kot. Ini kurang hasam namanya. Astaga. Aku tengah ambil serangga terbang. Mana? Aku cik kat belah kiri. Let's go. Aduh, kena trap. Dia cik kat belah kiri tau. Kat atas. Biarlah. Ada pun naik ke? Wah, ada lah. Wah, dah ada punya. Mana kau? Ada apa-apa lagi? Weh, tu dia. Nampak lah. Ah, betul lah. Settle. Lagi ke? Mike sudah mampu. Rifle, let's go. Shankan, let's go. Keluar dulu. Okay, mana lagi? Ah, tu. Machine gun tu lagi. Wow, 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 wow.
Mana dia? Tak relax bro. Ni bom mana pula? Aduh. Ah, aku nak bom, settle lah. Malah pergi panjang. Hmm, settle. Hmm, dah kepala. Hmm. Next. Eh, banyak sangat lah. Oh, tak relax bro, tak relax. Tak lah, boleh buat game ramai-ramai buat apa, semua-semua cukup lah. Apa nak ambil bawa untuk nama seorang? Aduh. Nah, cocok tu, aku tak nak round tu. Turun agak habis tu. Aduh, aku lupa. Ingat ke dalam tu, kat tepi tu je. Aku rasa tu. Eh? Oh, mana masuk? Shotgun. Kotak kuning. Pinggamo, grenade. Weh. Nak gerak pula ni. Tengah. Mana dia, mana dia? Itu dia. Masuk sini. Hingga. So tak nak. Okay, let's go. Resource rifle, ammo. Ya. Ya, dah apa? Rifle ammo, let's go. Ini kita mau kan? Tak boleh. Dia tak boleh ke tahu tak? Tak boleh. So sini ada apa je? Tak ada apa sangat pun. Hmm, kau balik. Sak. Ada bunyi ya? Aduh. Eh, sekejap. Shotgun ready. Let's go. Mana dia? Aku dengar, aku dengar. Hmm. Dah tengok ikut. Hmm. Okay, mampu ya. Siapa yang balik bom tu? Nah, cucuk dulu. Tak relax bawah. Mana yang balik bom nanti? Eh, pasti ni, bukan ni. Nah, tengok Imah. Ni. Nah, tengok Imah. Aduh. Hmm. Eh, hey, peluru habis. Aduh. Cucu-cucu kat sini. Setelah aku punya serang ke. Mencucuk, mentercah begitu aja. Okay, the bomb. Siapa yang mati kena langgar bomb? Hah. Panik tak sangka. Ni ada apa? Apa dia? Let's go. Ni, kotak kuning. Let's go. Oh, magnum weh. Magnum, magnum, magnum. Banyak agak ni. Rifle. Magnum. Ada lagi ke? Sepertinya tiada. Sepertinya tiada. Ya, chapter 16 sudah sangat. Aduh. Satu chapter, satu jam. Hmm. So, 16 chapter, 16 jam lah. Kan? Okay. Nah, takkan aku main balik 16 jam. Kau sepatutnya tak kumpul patung kau. Memang tak. Buat lu. Okay, let's go. Peru tinggal dua. Oh, ada yang ngamuk. Let's go. Hey. Kerap
Oh, boleh gabung lah. Let's go. Craft. Okay, naik bus. Use go. Okay, gabung. Teruk. Ah, ada lagi satu. Oh, ni arah mana? Aku tutup lalu aku sendiri. Nanti ya. Ada lagi kah? Siapa yang sensuri ni? So tadi kita tengok daripada mana tadi? Tadi kita tengok daripada... Wah, belah atas sana tu. Kan? Ni sana ke belah sana? Laju kat kita jalan. Let's go. Go off the ceiling. Kemana? Tak ada apa, sama je. Yep. Ni kau pintu eh? Macam pintu? Okay, buka. Buka pintu. Ashley! Alamak, apa ni pula kat? Apa benda kenapa kat sini ni? Aku tak suka. Apa benda kat sini? Ashley! Eh, cuba kita buka. Aduh, kena kawal lagi. You have come, my child. What do you want? I simply wish to share this gift with as many as possible. A humble wish, don't you think? You see, we are all connected through the holy body. And now your flesh and bones, your very thoughts, are already one with us. Bullshit. Why do you reject serenity when you need only accept the sacred gift? Like she did. Sadler! Ah, yes, the time has come for this lamb to join our covenant. Oh, blessings unto him and the sweet mercy they bring. Exalt all! And let it be done! Leon! Go! Yo. Ashley. Damn it. Laboratory B. Looks like it's this way. That's pretty. I've kissed us. I do. Sandwich. Hebat, meda ni. Tu. Illusion. Halusinasi. Aku kena... Apa? Aku kena manggil Kyo Sharingan. Tidak! Jom. Selaluannya. Lep. Oh. Berat dia macam kita tengah jalan atas air tu. Dia punya berat tu. Badan ni. Dalam lap ni. Damn. Sebab ini game zombie lah. Aku boleh handle lagi ni. Kalau last time heal ni Halusinasi. Hampir kena main control je. Pasti, cerita tentang teguh pada yang satu.
Kena. Ayo. KO ni ke? Benda. You can do it. Let's go. Whiskey, let's go. Malis. This time, it has to be different. Kasih dia, Luis. Jangan semua kena kendang. Like I told you, I'm gonna get you home safe. Hey, go ahead. Come on, today. Here goes nothing. Ya, bunuh pangsit tu. Hati memang berasik tu. Tak ada buat kebal macam tu lah rasa. So sebab aku kata chapter 16, maybe lah sebab jumlah part tu 16 tau. Kemungkinan memang so, lepas ni last, confirm last. So minggu depan adalah chapter last. Di mana minggu depan adalah Raya. Let's go. Yeah, the final chapter will be our final battle. And Raya will be our final battle. Okay, if you like this video, please like, share, subscribe. We'll see you in the next video. Okay. Okay, happy iftar to all Malaysian and to all Muslim for today. Okay, see you later. Goodbye.